Kalau kita lihat di sini nombor uh, approval untuk nak Pasal dulu ini adalah classified artifact. Classified maknanya tidak boleh uh, di uh, dituntun oleh ramai uh, bermakna rahsia ya. Selepas uh, banyak tahun merdeka, 50 tahun merdeka, banyak artifact-artifact artifact yang classified di declassified. Maknanya tidak lagi menjadi rahsia. Uh, ia akan menjadi uh, public domain di mana kita boleh ambil gambar, kita boleh beli dan kita boleh cetak atau buat cerita daripadanya ya. Ini adalah antara satu yang kami dapat di mana kalau kita lihat ya di situ jumlah jumlah uh, migran yang datang ya. Di sini saya nak semua orang lihat tahun dia. Tahun 1953 betul tak? 52, 52, 53 ya. British membelanjakan lebih kurang 100 juta masa itu kalau kita bandingkan dengan duit hari ini 1 bilion ya. Untuk membuat infrastruktur kepada bangsa asing. Sekolah, uh, hospital, jalan raya, lampu, everything. Walhal di kampung kita tak ada elektrik, kita tak ada sekolah, kita tak ada everything. Padahal duit yang kat sini semua duit kita ya. Duit hasil masuk semenanjung tanah Melayu. Jadi semua orang dapat tanah. Satu juta daripada mereka semua dapat tanah. Semua dapat tanah. Ini 1953 sebelum mereka. mereka. Jadi uh, saya saya depan sikit. Ini adalah... Kau silap. Tan Siu Chin ni, Tan Siu, Sin adalah anak kepada Tan Chen Lok. Tan Siu Sin ni mengetuai setelah bapa dia tidak apa ni, dah tak ada, dia mengepalai uh, segala berhubung dengan Cina-cina ataupun apa saja permintaan Cina. Kalau kita lihat di sini di Melaka, dia bersedia di uh, kampung dia di Melaka 1430 ya. Yeah? Yang meminta semua dapat tanah. Dan jumlah tanah itu di antara berpuluh eka hingga ke tiga ratus ekah, ada yang beribu eka ya. ya tak, tapi yang ni pun, yang ni pun semua bangsa asing yang minta ni. Kita kalau kita minta usaha nak dapat. Di sini kalau kita lihat, satu juta yang minta tu, satu juta dapat. Pada mulanya, di, di, uh, leasehold daripada sepuluh tahun ke sembilan puluh sembilan tahun ya kalau 99 tahun maknanya uh, dia habis uh, expired tahun 2000 2000 uh, baru habis. Amat lagi tu. Itu kalau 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 uh, kalau pajakan. Tapi ditulis kat sini daripada pajakan tu ditukar kepada untuk selamanya. Ditukarkan kepada untuk selamanya. Apa yang kita kuatiri antara tanah-tanah ini, nah ini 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 bukan saya tulis ya, ini direct saya ambil daripada uh, dia punya artifact ya. Kita lihat ya semua 1 juta ni dapat. All the 1 million applicant approve. Dan kalau tidak sempat untuk nak mengukur tanah ke apa ke, they consider as uh, political political apa ya? Regarded as political lah, maknanya pemberian lah. Datuk, uh, Datuk ada hal. Okay. Jadi kalau kita lihat kat sini ya, kita banyak kerugian tanah ya. Pada zaman ini, orang Melayu tak ada tanah. Orang dia dah ada tanah. You just imagine, hari tu masa kita orang buat seminar di Putrajaya. Uh, diresmikan oleh Sultan Nazrin. Sultan Perak ya. Dan uh, simposium itu mengenai Tanah Rizab Melayu. Terpanjat tengok. Terpanjat dengar. Eh. Dan saya ada juga membuat kajian ke atas Tanah Rizab Melayu. Kini kalau kita kita agak apa kata, khawatir 60% equity tanah bukan lagi di tangan kita. Walhal di dalam uh, Perlembagaan 50% daripada tanah di Semenanjung tidak boleh diusik kerana itu adalah tanah rizab Melayu. Tak boleh usik langsung. Walaupun dibangunkan, hasil daripada pembangunan itu diberi balik. Mesti diberi balik 100% secara total kepada orang Melayu. Tapi apa yang terjadi bila dibangunkan tanah rumah murah ke apa ke dibagi kepada sama rata lah bangsa dengan bangsa asing. asing. Daripada situ kita kehilangan banyak ya, banyak tanah-tanah Rizal Melayu. Di Kuala Lumpur ini baki tanah Rizal Melayu hanya satu peratus. Satu sahaja. Penang zero hari ini. Di lain-lain negeri, uh, kerajaan negeri cuba tambah-tambah sikit. Tapi apa lagi yang sa saya amat khawatir, yang saya bangkit-bangkitkan, selalu saya buat bising, uh, di dalam semua ceramah saya adalah kerana tanah yang diganti itu bukanlah tanah setaraf. Ya? Bukan sama sifat dan nilainya dengan tanah yang kita hilang. Fikirkanlah, ya, saya pernah menulis pada kerajaan tanah TUDM itu the last of the tanah Melayu. Last tanah TUDM. Itu pun nak bagi kat orang. Habis dah. Di dalam tanah rizab Melayu kita telah bukan kita, orang dahulu moyang kita tulis 4,800 hektar, bukan eka hektar tanah di Gombak itu adalah tanah Rizab Melayu. Hari ini tengok berapa yang tinggal. Saya beritahu ni supaya orang-orang muda ataupun orang lapisan ya, apabila memerintah nanti, tolong ambil perhatian tentang ni ya, tentang tanah Rizab Melayu ya. Macam mana cara kita nak ambil balik ya. Kalau kita jumlahkan uh, anggaran semua negeri Tanah Rizab Melayu hari ini, yang paling baik adalah Kelantan. ya Kelantan dan Terengganu tidak diusik Tanah Rizab Melayu, malah ditambah sikit, ditambah lagi. Tapi di negeri-negeri lain, uh, ada yang tinggal 9%, ada yang tinggal 10%, ada yang tinggal 12%, ada yang tinggal 30%. Ya, amat menyedihkan. Ini adalah uh, saya nak bagi contoh saja ya. Ini di mana ni? Di Perak ya. Kita lihat ni siapa yang dapat tanah? Ini bangsa apa? Ini bangsa apa? Ini kegunaan tanah. Kegunaan tanah ya. Yang ni sama juga. Yang ni bangsa apa? Cuba lihat. Ini bangsa Melayu dan bangsa India. Sama juga Satu uh, satunya ada tiga bangsa. Uh, semua keadaan serupa ya. Ni Melayu tak ada langsung. Tapi yang saya sedih, ya. Yeah. Tanah yang diberi kepada Melayu hanya dibenarkan menanam padi. Dan tanah-tanah ini hanya di kampung. Tapi tanah-tanah yang lain yang diberikan kepada orang asing adalah di dalam pekan, adalah tanah-tanah yang prominent, tanah, tanah yang berprestij, yang tinggi nilainya, yang boleh dibuat pelombongan timah dan emas dan juga besi dan juga tanam uh, ladang getah. Tapi kita tidak dibenarkan. Tanah yang diberikan kepada orang Melayu tidak dibenarkan uh, mendatangkan hasil ya. Tidak diboleh buat komersial. Ini adalah uh, empat orang bangsa asing ya. Salah seorang ni bukan bu bukan orang sini pun ya. Ini jumlah tanah dia pada tahun 1926. Melebihi semua rakyat di Kelantan dan Terengganu jumlah tanah dia. Sedih tak? Jadi tadi saya bila saya suruh tengok tahun yang uh, British menolong bangsa asing. Ini tahun dia sama tak? Pada tahun ini orang Melayu minta sedekah dengan MCA sebanyak 500 ribu. Tadi British membelanjakan 100 lebih kurang 100 juta ya. Pada bangsa asing. Buat infrastruktur, everything. Tanah. Yang ni kita dapat berapa? Kita kita meminjam. Yang ini dia tulis itu apa? Secret. Tapi saya dapat ya. Surat ni secret Tengok siapa dalam ni Negeri ada, Sadun Jubi ada Semua ada kat sini Saya yang boleh baca ni saya nak menangis Malu Menangis sebab malu Pada tahun yang sama orang lain kaya raya Pada tahun ni kita miskin Papa ke dana Minta sedekah untuk apa masa itu kita minta sedekah untuk nak meniaga nasi lemak. Mereka dah buat dah lombong bijih semua. Kita kehilangan lombong bijih dan lombong emas sebanyak 500. Semasa uh, Minggin ya. Kod Minggin di mana. Uh, ini apa Cina cakap. Dia kata jangan komplain. Kalau kita tak dapat. Dia kata British yang buat. Ini dia sendiri tulis. Betul? Anyway. Uh, dalam kod Minggin tu ya. British cakap kalau dah masa dua tahun orang Melayu tidak mengerjakan lombong-lombong uh, timah dan emas ni mereka akan tarik balik. Suka hati je dia nak ambil balik padahal, padahal tanah tu tanah moyang, aslian Melayu. Ada 500, ya. Tapi apabila kita uh, dapat hasil, hasil daripada pelombongan itu uh, British dan China tidak mahu membeli hasil kita dan kita pula tak boleh nak menjual keluar sebab kita tak ada kenderaan. Ingat tak tadi masa uh, saya cerita macam mana kapal kita dibakar di laut? Habis dibakar. Sehingga kita punya apa ni tempat-tempat uh, bina kapal pun dah dirosakkan. Jadi kita terpaksa menjual kepada katel sebabnya pada itu British dan China dah buat katel Ya. Yeah. Uh, dia buat selumbung dia sendiri. Dia buka 350 lumbung sendiri. Jadi apabila itu berlaku orang Melayu terpaksa memajakkan lombong mereka sebab tak boleh nak jual hasil uh, daripada pelombongan. Jadi terpaksa pajakkan kepada Mansasing. Apabila dah pajakkan lama kelamaan jadi dia punya. Kalau kita ingat peperangan uh, Haisan dengan Jinsin dengan uh, dia peperangan di di Lukut, di Rasah, di Larut, di Penang. Semuanya se merebutkan tanah asli orang Melayu, tanah asli Lombong. Jadi kita miskin apa-apa hari ini pun sebab itu saja. Kerajaan selama merintah, saya ni kan dah jadi cakap politik lah pula. Ha. Selama kita memerintah, adakah kita buat apa-apa pembetulan? Kita ada peluang. Kita buka lah balik kita punya lombong. Tan Sri Abu Syah. Ha, dia masa tu boleh cakap dengan kerajaan Kan kita tak ada Kita ni orang marahain Sebabnya kita banyak peluang Kalau kalau betul kerajaan nak tolong balik orang Melayu Pada masa selama 50 tahun Yang ni Kita boleh buka balik kita punya lombong-lombong Meja timah dan emas Hingga ke hari ni timah dan emas semua Diterokai oleh bangsa asing Tak ada seorang Melayu pun yang menerokai itu... Padahal nak buat senang je... Tanah tu semua tanah-tanah Melayu... Kat Kelantan... Kat Kelantan, Tengganu... Sampai ke Mersing... Ada ya... Itu... Dah ada map pun tadi saya tunjuk... Kalau buat masa itu... Saya rasa orang Melayu tidaklah... Uh, terhimpit... Semacam hari ini ya... Dan kalau kita lihat pula... Sekarang ni banyak sangat... Apa uh, orang kata... Uh, pemberian kepada bangsa asing melanggar melanggar uh, apa orang kata perlembagaan padahal dah ada quid pro quo just now perjanjian yang dia telah dimeterai dia yang buat bukan kita yang buat dia yang usulkan bukan kita yang usulkan sekarang dia pula yang mempertikaikan ini masalah besar ya dan kenapa kerajaan tidak bersuara termasuk juga semasa kula buat kes Uh, kita ni pendatang ada ke kerajaan bersuara sebab mereka tak tahu tak tahu sejarah jadi uh, ini apa yang british tulis eh apa yang kenapa dia takut pada china ini adalah di dalam one of the artifact sebab masa tu uh, china mighty ya yeah, mighty eh? uh, paling kuat negara yang paling kuat masa tu dan a uh, dan lagi satu saya pas terlepas tu tadi Tanah-tanah uh, ni Macam mana China jadi kaya ya Sebenarnya semua daripada tanah Tanah yang mereka perolehi, perolehi melalui konsesi Dan melalui uh, Apa orang kata uh, Di atas dulang emas Saya sebut di atas dulang emas pemberian, pemberian atas dulang emas Dicagarkan kepada bank Masa tu bank OCBC ya, sama Hong Kong Bank. Daripada cagaran itu dapat duit, duit buat duit. Kalau nak tahu ya, duit buat duit, money makes money. Instant millionaire pun ada ya, selepas dia cagarkan tanah tu. Jadi dari situlah uh, mereka uh, menjadi kaya raya dan boleh buat macam-macam perniagaan besar-besar. Jadi bukanlah maknanya mereka bekerja keras sangat. Mereka ada uh, apa kata sumber, sumber, ya. Yeah? untuk membuat sesuatu perniagaan besar. Jadi hari ini mereka dah ada sumber tu, ya, dah instant millionaire yang 1 million tadi instant millionaire. Dia kenal anak cucu dia dah jadi berapa puluh juta pula jadi millionaire. Kita hari ini boleh kira dengan tangan berapa orang Melayu millionaire. Oh, kerajaan sibuklah pula kata Melayu ni tak kerja keras. Cubalah bidik kari apa semacam macam mana. Nak jualan sikit lemak bolehlah. Kalau you perhatikan hari ni pinjaman daripada AIM AIM tu apa ya? Amanah Ihtiar ya. Pinjaman antara 500,000 ke sampai ke 3,000 ya. Nak buat nak buat berniaga apa? Apa tu kena bayar macam malung pula tu tiap-tiap minggu kena bayar. Macam mana nak buat tabungan? Kalau bayar tiap-tiap minggu balik, kena bayar balik tiap-tiap minggu, tiap-tiap minggu. Tiap-tiap kali bayar tu kena pergi sendiri spend pula another one hour kat situ. Berborak-borak pula dengan dia, buang-buang masa. Ha. Jadi AIM tu, hari tu saya sebut pada tone. Ya PM kita, saya kata itu membuang masa IAM ni. Bukan nak tolong melayu nak punahkan melayu ada. Sebabnya nak bayar balik IAM tu melayu ni pinjamlah balik pada Alung Sebabnya nak bayar mingguan. Jadi saya syurkan kepada masa tu PM untuk buat bank Mara di mana uh, apa ni boleh buat pinjaman uh, dengan lebih terancang dan boleh menabung dengan lebih terancang dan bayaran dibuat dalam bulanan. At least ada masa untuk buat pusingan berniaga. Saya tak tahu lah itu itu hal politik. Saya kan tak, tak tahu politik pun tapi saya rasa boleh masuk akal tak cara itu. Tanah rizab Melayu ni ya. Macam mana kita dapat tanah rizab Melayu ni? Bukanlah pemberian baik hati orang British. Ini lagi satu saya dapat temui uh, apabila uh, orang asli, besar orang dulu raja-raja kita sebenarnya Tuk Batin, Tuk Batin Tuk Batin tu adalah raja ya? Apabila British datang Dia tak mengiktiraf Tuk Batin sebagai raja Dulu Tuk Batin, apabila uh, Keluarga Melayu Antara anaknya bila uh, berkahwin Dia beri tanah, sekeping, sebidang tanah Untuk buat uh, tanam sawah Padi ke apa ya Dipacaknya empat, uh, empat uh, kayu situ uh, Ini tanah awak, tanah kau Dua eka ke tiga eka ke Buat apa-apa Apabila British datang, British tidak mengiktiraf orang asli sebagai tubatin-tubatin sebagai raja sebenarnya raja-raja ni di, di apa ditubuhkan oleh oleh British ya itu saya sampai ke situ tapi apabila itu terjadi berlakulah peperangan antara aa, kalau kalau ingat peperangan Nanning ya antara Dol Said ya suku Samelenggang Dol Said dia mempertahankan hak dia sebab British nak ambil tanah tu sebab ada timah dan emas dan apa semua kawasan tu